Hai peeps, okey, kali ni kita nak buat kerabu timun bersantan. Kita tumbuk cili kering, udang kering, sedikit gula kabung dan juga masukkan pes asam jawa. Campurkan dengan serbuk lada hitam, atau kalau tak ada serbuk boleh juga guna biji lada hitam. Bila kesemua bahan ni sudah nampak lumat dan halus, kita boleh masukkan bawang. Kita nak masuk awal bawang waktu kita tumbuk, kita tak nak percik dengan air dia. Tumbuk ke semua bahan dan pastikan semua bahan tu lumat. Kemudian kita sagat timun, atau kita boleh cincang timun tu, tapi empuluh bahagian dalam timun tu kita buang. Masukkan bahan yang ditumbuk tadi dalam satu besen dan kemudian kita tuang sedikit santan. Kita kacau-kacau biar sepati dan larut bersama dan mesra. Kemudian kita bolehlah masukkan timun dan juga bawang yang telah kita sagat. Dan kita kacau-kacau lagi biar mesra semuanya. Perasakan dengan sedikit garam dan kemudian kita boleh tambah santan lagi supaya dia lebih berkuah. Kalau saya buat kerabu timun bersantan ni, memang saya tak buat kuah lain dah. Tak payah nak pening nak fikir lauk berkuah lain, sebab kuah daripada santan dalam kerabu ni pun dah cukup. Bahan akhir yang saya masukkan dalam kerabu ni ialah jus limau nipis yang akan memberi aroma yang lebih wangi dan sedap pada kerabu ni. Cubalah buat kerabu ni, memang sedap, wangi dan cukup mengimbau kenangan masa bonda masih sihat dulu. Dia suka buat kerabu sebegini. Kerabu timun bersantan pun dah siap. Jom makan. Selamat mencuba.